So yesterday saya dah brief sikit apa pasal partial fractions ni. Beza proper fraction dengan improper fraction. So bila kamu dapat soalan, contoh macam yesterday punya soalan lah. Okay, dekat soalan sini, 7. Okay, 7A, jawapan macam mana kita buat semalam. Basically cari zeros, factorize completely, long division semua daripada 6.1 dan 6.2. Okay, untuk soalan B, bila dia kata express this fraction in partial fraction. So first thing yang kamu kena tengok ialah sama ada fraction ni ialah proper fraction ataupun improper fraction. Okay, which is I have explained yesterday apa beza proper fraction dengan improper fraction. Okay, ingat tengok fraction, kena tentukan dulu sama ada dia proper ataupun improper. So proper kalau degree numerator kita kurang daripada degree denominator. Okay, improper kalau degree numerator sama atau lebih daripada denominator. Contoh kat sini saya ada 2x power 4 plus x minus 2. So degree yang di atas ialah 4. Okay, degree yang di bawah ialah 3. So atas lebih daripada 3, so that means dia ialah improper fraction. Okay, so let's say kalau saya ada x square tolak 1 bahagi x square plus 1. X square plus 2. Okay, so degree di atas ialah 2, degree di bawah ialah 3. Okay, x square darab x 3. So ini ialah proper fraction. Okay, first thing first mesti determine either proper ataupun improper fraction. Barulah kita boleh teruskan dengan step yang seterusnya. Okay, so kita tengok macam mana nak buat proper fraction dulu. So sekarang kita ada fraction fx over gx which is degree numerator kurang daripada degree denominator kita. So we can divide proper fraction kepada 3 bahagian. Okay, bila tengok soalan tu, first thing tadi tentukan dia proper ataupun improper. Second step ialah kamu kena tentukan dia punya denominator tu sama ada linear factor, quadratic that cannot be factorized. Tolong tambah factorize kat sini, tertinggal. Bukan tertinggal, dia termasuk dalam kotak ni. That cannot be factorized Dan yang ketiga, repeated linear factor. So kalau kamu tengok contoh dekat sini, linear factor contoh ialah x plus A, x plus B. Okay, kalau saya ada contoh, let's say kat sini kita ada 2 over x minus 1, x plus 2. So bila kita decomposekan 2 over x minus 1, x plus 2 ni, dia akan jadi A over x plus 1 plus B over x plus 2. Okay, ini yang kita panggil sebagai linear factor. Okay, untuk quadratic that cannot be factorized dekat sini, contoh kalau saya ada 2 over x plus, contoh x square plus 2. Okay, x square plus 2 tak boleh difactorizekan, which is kalau kamu cari roots x tu memang tak boleh factorize lah kan, dia akan dapat imaginary number, obviously they cannot be factorized. So what will happen, apa yang kita akan buat bila kita decompose partial fraction ini, dia akan jadi dalam bentuk ax plus b over apa kita punya factor tu lah. Okay, I will explain this later lagi. Okay, repeated linear factor, contoh kalau saya ada 2 over x plus 2 square. Okay, tengok beza yang kedua dan yang ketiga. Yang kedua x square plus 2, ini tak boleh difactorizekan. Tetapi ini boleh difactorizekan. Okay, factor dia ialah x plus 2, x plus 2 which is dia repeated dekat sini. So ini yang kita panggil repeated factor. So macam mana nak decompose dekat sini? First one a over x plus 1. Okay, yang linear biasa. And yang kedua ialah yang repeated. Okay, so itu apa yang kita buat bila kita decompose partial fraction. Okay, kita tengok dulu soalan. Alright, case yang pertama, denominator with distinct linear factors. So what we have to do is basically just pecahkan A over first linear factor, B over second linear factor. Okay, kalau ada 3 ataupun 4 teruskan sahajalah. So dekat sini kita ada 3 over x square plus x minus 2. Okay, ini ialah dalam bentuk quadratic. So apa yang kamu kena buat ialah check dalam calculator kamu sama ada dia boleh factorize ataupun dia tak boleh factorize. Okay, so sekarang kita ada x square plus x minus 2. So kalau kita factorize, kita ada plus minus. Okay, that means kita boleh factorizekan dia. So what we will have here ialah 3 over x minus 1
x plus 2. Okay, so pecahkan. Step yang pertama, first kali ialah tentukan dia ialah improper ataupun proper. So ini ialah x power 0. So 0 lebih daripada 2. Okay, so atas kurang daripada bawah, so dia ialah proper fraction. Okay, second ialah tentukan denominator dia sama ada linear, quadratic that cannot be factorized ataupun repeated. So dia ialah linear. So kita decomposekan dia, dia akan jadi a over x minus 1 plus b over x plus 2. Okay, so itu first step kita. So second step, darabkan semua dengan this thing here. Ini. Okay, darabkan semua. Ini tak payah tulis pun tak apa. Darab semua dengan x minus 1, x plus 2. Okay, so that means ini semua darab dengan x minus 1, x plus 2, which is you will cancel out everything, yang tinggal ialah 3 sahaja di sini. Okay, and then this one multiply by x minus 1, x plus 2, which is you will cancel x minus 1, so yang tinggal ialah a x plus 2 sahaja. Same thing here, multiply by ini, you will cancel out x plus 2, so yang tinggal ialah x minus 1 sahaja. So plus b x minus 1. So now what we are going to do is basically find our value for a and b. So macam mana nak cari value of a dengan b di sini, kita akan gunakan use roots from the factors. Ataupun use value of x. Value of x from linear factors. Okay. So sebenarnya kalau kita nak cari value of a dengan b kita boleh guna any value of x. X equals to 0, 1, 2, 3, 4, 5, tak kisah. Tetapi untuk mudahkan kerja kita mengira, kita gunakan saja nilai yang di factor dekat sini. Which is x minus 1, roots dia kita ada when x equals to 1. Okay. Factor x plus 2, kita ada roots dia when x equals to negative 2. Okay, kenapa kita guna roots yang ada di linear factor? Supaya bila kamu masukkan 1 dekat sini, dekat dalam equation sini, 1 tolak 1 ini akan terus cancel out. So senanglah untuk kita kira. Same thing here, negative 2 tambah 2, 0, sini akan terus cancel. Okay, so please use roots daripada factor yang diberi. So sekarang when x equals to 1, kita substitutekan 1 dekat dalam equation kita. 1 plus 2, sini 1 minus 1 which is akan dapat 0, ini terus cancel. So 0 lah. So kat sini kita ada 3a equals to 3, a is equals to 1. Okay, so next substitutekan balik x equals to negative 2 dekat dalam kita punya equation dekat sini. Kita ada 3 equals to a, negative 2 plus 2 di sini akan jadi 0 which is akan cancel out everything. So ini tak adalah. So 0 plus b negative 2 minus 1. So kita ada negative 3b equals to 3, b is equals to negative 1. Okay, so ada value of a, ada value of b, apa yang kita patut buat ialah substitute balik ke dalam equation kita yang ini. Okay, substitute back to partial fraction kita. Which is kita ada salin, soalan pun kena salin juga 3 over x minus 1. So kita ada 3 over x minus 1, x plus 2. And then kita ada a over x minus 1. So our a is 1 dekat sini. So akan jadi 1 over x minus 1. B over x plus 2. B is negative 1. So dekat sini akan terus jadi minus 1 over x plus 2. And this is our final answer, and that is how we decompose partial fraction kita. Okay. Alright. Kadang-kadang jawapan kamu, mungkin kawan kamu akan dapat A sama dengan negatif 1, B sama dengan 1. Okay, tak ada masalah. The value of A, B, C kamu dengan kawan kamu mungkin akan berlainan sebab mungkin dia akan letak X plus 2 di depan. Okay, dia letak X minus 1 di belakang. So tak ada masalah. Okay. Boleh faham? Jelas? Boleh. Okay, so kita buat satu lagi example untuk linear factor ni. So dekat sini kita ada X. X dikira sebagai satu factor macam bila kamu buat table of sign.
kalau kamu ada 5 over x, x tu ialah factor kamu, which is x equals to 0 lah. And then dekat sini kita ada 3. So bila kita first start, tentukan dulu dia proper ataupun improper. So obviously x darab x darab x, x cube lah di bawah. Bawah x1, atas x1. So dia ialah proper fraction. So we can just proceed to the first step, decomposekan dia. Okay, so kita ada 5x plus 1 over, salin je soalan, x plus 1 to x minus 1. So kita ada 3 faktor dekat sini, so that will be a over x plus b over x plus 1 plus c over 2x minus 1. Okay, alright. So again, multiply everything with this thing here. Okay, multiply semua sekali dengan denominator kita, which is kita nak hilangkan sini sebenarnya, kita nak hilangkan benda ni, sebab tu kita multiply semua by the denominator. 2x minus 1. So ini multiply by x plus 1, 2x minus 1, obviously akan cancel out everything. So kita dapat 5x plus 1. And this one multiply by x, x plus 1 to x minus 1, you cancel out x. So yang tinggal ialah x plus 1 to x minus 1. So a, x plus 1 to x minus 1. Kita teruskan. Ini multiply by x, x plus 1 to x minus 1. Yang kita cancel ialah x plus 1. So yang tinggal ialah x to x minus 1. Plus bx times 2x minus 1. And last sekali, ini akan cancel dengan ini, yang tinggal ialah x, x plus 1. Okay. So sekarang, apa sangat-sangat ni? Sekejap, saya tulis balik. Okay, so sekarang apa yang kita kena buat ialah kita cari value of A, B and C. So sebenarnya boleh guna any value, tapi nak senangkan kerja kita, kita guna value daripada roots kita, which is kat sini ialah x equals to 0, sini ialah x equals to negative 1, sini ialah x equals to 1 over 2. Okay, supaya senang kita cancel out nanti. So sekarang kita ada when x equals to 0. So substitute 0 into this equation here. You should have 5, 0 plus 1. Okay, substitute 0 dekat sini, the whole thing akan jadi 0. Substitute 0 dekat sini, the whole thing akan jadi 0. So we have to focus on this part only. So kita ada A, 0 plus 1. 2 times 0 is 0, 0 minus 1. Okay, so dekat sini 1 times negative 1, negative A equals to 5 times 0, 0. 1. So A kita equals to negative 1. Okay. So proceed to the next factor kita ataupun root kita, which is x equals to negative 1. So when x equals to negative 1. So sama jugalah. Substitute kan, kita ada 5 negative 1 plus 1 equals to. So mana satu yang akan jadi 0? Sini kalau substitutekan negative 1 plus 1 akan jadi 0. So the whole thing kita cancel. Sini kalau substitutekan negative 1 plus 1 akan jadi 0. So the whole thing kita cancel. Ini kita fokus. So B negative 1, negative 2 minus 1. Okay. So negative 3, negative 1. So positive 3. Negative 5 plus 1, kita ada negative 4. So we have B is equals to negative 4 over 3. Okay, teruskan untuk yang terakhir, kita ada when x equals to 1 over 2. Dan substitute je lah. Plus 1. So mana yang akan jadi 0? Sini akan jadi 0, sini akan jadi 0. So ini sahaja yang tinggal. 6c 1 over 2. 1 over 2 plus 1. Which is kita ada 3 over 4c equals to 7 over 2. C is equals to 14 over 3.
Okay, so sekarang dah ada A, B, C kita, so tinggal substitutekan baliklah dekat dalam kita punya partial fraction yang kita dah pecahkan tadi. So kita akan dapat 5x plus 1 over, soalan ni kena salin x plus 1 to x minus 1. So A is negative 1, which is we have negative 1 over x. B is negative 4 over 3. Negative 4 over 3 tu boleh turunkan ke bawah lah. Okay, janganlah letak dekat atas juga. So 3x plus 1 and C is 14 over 3 to x minus 1. Okay, janganlah letak negative 4 over 3 dekat atas ni. Kita boleh turunkan kan 3 tu. Okay, so itulah jawapan dia untuk linear factor. Okay, so soalan C boleh buat sendiri, bukan C, example 18. Jawapan ialah 1 over okay, boleh Boleh saya teruskan? Semua orang masih bersama saya? Masih. Okay. Seorang je lah Zidan, kita 2 orang je lah kat dalam kelas ni. Okay. So case yang kedua tadi ialah linear factor. So sekarang case yang kedua ialah repeated factor, which is saya dah explain dah tadi macam mana repeated factor. Saya bagi contoh lagi. Contoh kalau saya ada x minus 1 over x minus 3 x plus 2 square. Okay, yang di mana yang repeated, di sini yang repeated. Okay, nampak x plus 2 square. So factor untuk x plus 2 tu di repeat kan. So macam mana kita nak decomposekan dia? First kali yang linear tu x minus 3. Bila repeated mesti kena ada berulang. Satu tanpa power, satu dengan power. Okay, so ini yang repeated. So, macam mana nak decomposekan dia? Satu without power, one with power. Contoh juga kalau saya ada 1 over x square. X minus 1. Okay. X square di sini pun juga ialah repeated factor. Okay. So kita akan letak dia 1 without power, 1 with power. Sorry, ini A. Okay. 1 without power, 1 with power. And last one tu ialah linear factor. Okay. Simple je. Contoh. Bukan lain kata kalau begitu. Apa tu? Memang kasih je begitu. Yes, betul. Memang kasih je begitu. Sebab x square ialah repeated factor, so x satu without power, satu with power. Okay. Example 18, kita cuba example 18. 7x over x plus 2 square. So first kali kena tentukan dia proper ataupun improper. So obviously atas power 0, bawah power 2. So dia ialah proper. So second thing ialah tentukan dia punya denominator sama ada linear, quadratic yang tak boleh factorize ataupun repeated. Okay. Kamu tengok x plus 2 square. Jangan tengok dia sebagai x plus 2 sahaja. X plus 2 memang linear. Okay. Tetapi dekat sini dia repeat. X plus 2, x plus 2. Which is ini ialah factor yang sama. So it's supposed to be x plus 2 square. Dia berada dekat dalam a repeated factor. Okay. So macam mana kita nak decomposekan dia? Kita ada 7x over x plus 2 square equals to first factor ialah yang without the power, which is without power kita ada x plus 2. Second factor with power, x plus 2 square. Okay, simple je. And then sama juga step dia macam tadi, darab semua with denominator yang di soalan ini, which is multiply by x plus 2 square. Okay, kenapa kita multiply? Sebab kita nak hilangkan yang ini. So obviously ini multiply by ini, tinggal 7x sahajalah. So 7x. Okay, this one kena hati-hati sikit. A over x plus 2 multiply by x plus 2 square. X plus 2 darab dengan, cancel out dengan satu factor x plus 2. So yang tinggal dekat sini ialah A over
apa ni? Ax plus 2. Boleh ke? Jelas ke? Contoh kamu ada A over X plus 2, kita multiply by X plus 2 square. Okay, so cancel, dekat sini ada 2, so jadi A darab dengan X plus 2. Jelas? Faham ke? Jelas. Okay. So this one, X plus 2 square multiply B over X plus 2 square multiply by X plus 2 square, which you can just cancel out this. So yang tinggal ialah B sahaja. Okay, so seteruskan kehidupan kita. Di sini akan kamu boleh apply dua method. Okay, method yang pertama ialah method yang kita buat tadi. So saya tunjukkan method pertama dulu. Method 1, use roots lah. Okay, so kita nak guna value apa? Kita nak guna roots apa daripada factor kita, which is kat sini ialah X equals to negative 1 over 2. Sorry, X equals to negative 2. Okay, kita buat tu dulu. When X equals to negative 2. Okay, substitutekan dekat sini. So 7 multiply by negative 2. This one, negative 2 plus 2 akan jadi 0. So hilanglah. So yang tinggal ialah B sahaja. So automatically kita dapat jawapan untuk B negative 14. But now, ini ialah X plus 2 square. Di ada roots kita ialah X plus 2 square. Kalau roots dia is also X equals to negative 2, takkan nak guna benda yang sama. So dekat sini, dah habis dah semua roots kita guna, semua factor. Roots daripada factor kita dah guna dah, which is only this one. So the other roots yang kamu patut guna untuk cari the other value of A ataupun B, kamu boleh guna any value. Okay, macam saya cakap tadi, sebenarnya method yang pertama ni kita boleh guna any value. Kita guna roots dia sebab supaya mudah untuk kita cancel out. So bila dah semua factor, semua roots dah tak boleh guna, so kita gunalah any value. So let's say saya cuba when X equals to 0. So substitutekan dekat dalam ni, 7 multiply by 0, A 0 plus 2, which is the value of B dekat sini kita dah cari, negative 14. Okay, so di sini kita ada 2A equals to 14. A is equals to 7. Okay. Can use any value. So sebenarnya method yang pertama, use root ni boleh guna any value lah. Kita guna factor supaya mudah. So bila semua factor kita dah guna, kita boleh guna any value. Biasanya kita akan start dengan 0 lah. 0, 1, negative 1, 2, negative 2 dan seterusnya. Okay, so sekarang ada value of A, ada value of B, sebenarnya boleh substitute balik dekat dalam soalan kita. Okay, tapi before that, saya nak tunjuk macam mana nak guna the other method. Okay, so second method dekat sini ialah expand and compare. Kita kembali balik dekat sini, cerita kita dekat sini. Okay, so expand and compare. Obviously kenalah expand, so kita expand dulu. 7x equals to ax plus 2a plus b. Okay, so apa yang kita akan buat ialah kita akan compare left hand side dengan right hand side kita. 7x yang di sebelah kiri ni jangan usik. Okay, so dekat sini sebenarnya 0x square plus 7x plus 0. So apa yang kita akan buat ialah kita akan compare left hand side dengan right hand side. So from here kita ada ax. So di sebelah kanan 7x. So automatically kamu terus dapat jawapan untuk A equals to 7. Okay. And di sebelah 2A plus B yang constant dekat sini kita compare dengan 0. So kamu ada 2A plus B equals to 0, which is we have the value for A, which is 7, plus B equals to 0, which is kamu akan dapat jawapan yang sama, negative 14. Okay, soalan ni senang lah, nanti kita akan tengok sikit soalan yang panjang sikit. So ini dua method untuk kamu cari value of A, B, C ataupun constant kamu lah, sama ada substitutekan guna roots ataupun buat compare. Which is kita akan terus end up dengan jawapan yang sama di sinilah. 7x
over x plus 2 square. A ialah 7 over x plus 2. B ialah negative 14 over x plus 2 square. Okay. Boleh? Faham? Okay ke? Okay, Miss. Okay. Alright. Okay, Miss, boleh. So next question. Express 2x plus 1 over x square x plus 2. Okay, so check. First kali check proper fraction ataupun improper. Bawah ialah 3, atas ialah 1. So proper fraction. And terus ke next step, tengok denominator. Denominator di sini ialah x square. Okay, ini memang linear. Okay, memang linear. Tapi di sini ada repeated. So tolong hati-hati kena repeatkan factor dia. So sekarang kita ada 2x plus 1 over the question x square x plus 2. So bila kita expand ni, kita decomposekan partial fraction kita, ini ialah repeated factor kita. Ini dipanggil, ini repeated So dia akan jadi A over first kali without the power, second with power. Okay, and then yang belakang, linear macam biasalah. Okay. So multiply everything with the denominator x square x plus 2. Okay, so obviously ini dengan ini akan cancel out, yang tinggal ialah 2x plus 1. X square x plus 2. Cancel out x, cancel out 1x dekat sini, so yang tinggal dekat sini ialah ax x plus 2. Okay, tengok betul-betul x square x plus 2. Cancel out x square, yang tinggal ialah x plus 2. So yang last obviously cancel out x plus 2, cancel out x plus 2, yang tinggal ialah x square sahaja. Okay. Alright, so sekarang saya nak guna method compare tadi. Instead of kita guna method using root. Contohlah kalau nak guna root, kamu boleh guna x equals to negative 2. Ingat ini ialah factor juga, x equals to 0. So nak cari 3 constant mesti kena ada 3 root. So one more value boleh guna anything lah, x equals to 1 ke, x equals to negative 1 ke. Okay, tapi dekat sini saya nak tunjuk cara compare. So sebelum kita compare, method tu lah contohnya. Method 2, expand and compare. Okay, sebelum compare mestilah kena expand dulu. So kita expand dulu. So we have 2x plus 1 equals to ax square plus 2ax plus bx plus 2b plus cx square. Okay. So sekarang lepas expand, sebelum compare kita kumpulkan dulu apa yang sama. So kat sini 2x plus 1, jangan usik sebelah kiri jangan bawa pergi sebelah kanan pula. Biar je dia. So x square, x square. So dekat sini kita kumpulkan a plus c x square, x kumpulkan juga 2a plus b, x 2b duduk sorang-sorang plus 2b. So now we are going to compare with left hand side. Okay, so 2b, a constant, compare with 1. X 2a plus b, compare with 2x. Okay, so a plus c dekat sini tak ada apa-apa kawan dia, which is kita compare dengan 0x square lah. Okay, 0x square. So kita tuliskan semuanya, kita ada a plus c by comparing. So we have a plus c equals to 0, 2a plus b equals to 2, 2b equals to 1, which is we automatically have the answer for b. 1/2. Okay, so dah ada jawapan b, tengok balik ini a dengan c, ini a dengan b. Kalau substitutekan b, kita dapat jawapan a. So we can use our b. 2a plus 1 over 2 equals to 2, which is you are going to have your a equals to 3 over 4. So dapat jawapan A, substitutekan dekat dalam sini, 3 over 4 plus C equals to 0. So C equals to negative 3 over 4.
Okay, so bila buat compare kamu akan dapat 3 equation lah basically. So 3 equation ni simultaneous equation sahaja, tak ada masalah. Okay, mungkin nanti kamu akan jumpa lah yang susah sikit. Okay, so kita ada value of A, B and C, substitutekan balik dekat dalam kita punya partial fraction dekat sini. So we have 2x plus 1 over x square, x plus 2. Okay, A ialah 3 over 4. 3 over 4x. B ialah 1 over 2. 1 over 2 x square. C ialah minus 3 over 4 x plus 2. Okay, so this is our final answer. Alright. So nak guna compare boleh, nak guna substitute roots pun boleh. Dua-dua boleh, mana yang senang lah untuk kamu. Okay, boleh jelas? Ada masalah? Jelas. Jelas? Sedap, Miss. Okay. So next kita tengok. Denominator with quadratic factor. Bukan simply quadratic factor, quadratic factor that cannot be factorized. Okay, kalau cerita pasal quadratic factor, ini pun quadratic factor. Ini quadratic factor juga. Ini pun quadratic factor. Ini quadratic factor, bukan, ini cubic. So dia bukan just simply quadratic factor, dia ialah quadratic factor that cannot be factorized. Contoh saya bagi dekat kamu. Saya ada 7x over x minus 2, x square plus 1. Okay. So x square plus 1 ni obviously tak boleh factorize kan. Okay, kalau kita cari roots pun kita dapat imaginary. So apa yang kamu akan dapat dekat sini ialah a over x minus 2 plus x square plus 1 sebagai denominator, tetapi yang di atas dia akan jadi bx plus c. Okay. Okay, saya bagi contoh lagi satu. Contoh kalau saya ada 1 over x square plus 3x plus 1. Okay, yang di bawah ini cubalah tekan kalkulator kamu. Kamu tak akan dapat, tak boleh factorize lah. Kita dapat point dekat situ. So apa yang akan jadi a over yang linear x plus ini ialah quadratic yang tak boleh di-factorize kan. So apa yang akan jadi dekat atas, instead of b, dia akan jadi bx plus c. Okay, kenapa? Kenapa boleh bagi tahu saya? Kenapa boleh jadi bx plus c? Dari formula. Dari formula. Betul? Kan? Lagi? Tak ingat? Okay, kita revisit balik kita punya 6.1. Revisit 6.1 bila kita buat long division. Okay, bila kita buat long division kita kira px over qx, px over dx, inilah px over dx kamu basically. Px over dx. Okay, kita buat long division, px bahagi dengan dx. Kita kira, remainder, bila kita nak stop? Bila kita nak stop? Bila remainder kita? Plus by 1. Yes. Dia Okay. punya power Remainder. Bukan remainder. Degree remainder. Must be less 1 than degree divisor. Okay, ini kita ada cerita dekat 6.1. Okay, so inilah kamu punya divisor. Okay, inilah divisor kamu. So basically ini ialah remainder kita. Bila divisor kita x square, remainder kita mesti kurang satu daripada kita punya divisor. So bila divisor kamu x square, sebab itulah dekat sini dia kena jadi bx plus c dekat situ. Okay, so tolong ingat bila kita ada quadratic that cannot be factorized, dekat tempat quadratic that cannot be factorized tu mesti kena letak bx plus c. Okay, tak kisahlah kalau kamu nak tulis dekat sini. Contoh kalau saya terbalikkan ax plus b over x square plus 3x plus 1 plus c over x pun sama juga tu. Okay, alright. Tapi kena hati-hati, contoh saya bagi soalan. Note, bukan note.
quotient. Contoh kalau saya bagi soalan 1 over x minus 1 x square plus 2x plus 1. Okay. Cuba tekan calculator. X square plus 2x plus 1 kamu dapat apa? Dapat apa? X square plus 2x plus 1. Apa roots dia? Ai. Tak ada orang yang pegang calculator Negative ke? 1. Negative 1. Negative 1. X equals to negative 1, which is factor dia ialah x plus 1. Okay. Roots kamu ialah x equals to negative 1. Satu sahaja. Tapi kita buat quadratic, mestilah dia ada dua. So x plus 1, x plus 1. So dekat sini ialah x plus 1 square. So di sini, case yang ini bukan quadratic that cannot be factorized. So dia dah jadi case yang repeated dekat sini. Okay, ini ialah case yang repeated. So jangan tersalah pula. Bila kamu dapat quadratic macam ni, soalan quadratic, denominator quadratic macam ni, check dulu sama ada boleh factorize ataupun tak boleh factorize. Okay, boleh je kalau dia bagi quadratic macam ni, kamu dapat linear. Okay, so check dulu dalam calculator kita. Alright, okay, panjang sangat introduction tu. Kita teruskan example 20. 3 over x plus 2, x square plus 1. First kali proper ke improper? Obviously proper. Atas ni constant je, x power 0. Obviously proper lah. And then tengok denominator dia. Case 1, case 2, case 3. Kalau tengok satu saja, yes dia ialah case 1, linear. Tetapi dia ada kawan dekat sini. Okay, case 2 ialah repeated. Okay, dia tak ada square dekat luar. Beza square dekat dalam dengan square dekat luar. So dia tak ada square dekat luar, so dia bukan repeated. So dia ialah quadratic yang tak boleh factorize. So kita ada 3 over x plus 2, x square plus 1. Macam mana nak decomposekan ini yang linear macam biasa. Yang quadratic x square plus 1 mesti kena ada bx plus c. Okay, tolong take note dekat sini mesti bx plus c. Okay, so exactly the same thing apa yang kita buat tadi. So multiply by, ambil denominator ni, kita multiply by x plus 2, x square plus 1. So multiply by ni, obviously akan cancel out, 3. So ini x plus 2, x square plus 1, kita cancel out x plus 2, yang tinggal ialah a x square plus 1. So yang ini cancel out, yang tinggal ialah x plus 2 sahaja. Okay, tetapi tolong hati-hati, bx plus c ialah satu term, satu expression. Untuk mengelakkan kesalahan mengira, buat bracket. Okay, bx plus c buat bracket, so darab dengan x plus 2. Okay. Untuk soalan yang quadratic that cannot be factorized ni pun sama juga, boleh guna method 1, boleh guna method 2. Okay, nak substitute roots boleh, tak ada masalah, ataupun nak compare pun tak ada masalah. Tetapi cara yang lebih senang ialah compare. Okay, sebab kamu akan end up dengan jalan kerja yang panjang kalau kamu masukkan roots. Okay, nak cuba boleh, tak ada masalah. Tetapi cara yang lebih senang ialah compare. Okay, kita guna compare. By comparing. So kita ada 3 equals to ax square plus a. Ini tolong hati-hati bila expand, kena expand satu-satu. Plus bx square plus 2bx plus cx plus 2c. Okay, sebelum compare, kumpulkan dulu. So kita ada a plus bx square plus 2b plus c x plus a plus 2c. Okay, so sekarang kita compare lah.
So yang x square ni dekat sini tak ada 0x square. So compare dengan 0. So A plus B. Okay, betul lah betul. Saya kecilkan sikit. Okay, so kita ada A plus B compare with 0 to B plus C. Also dekat sini tak ada X, 0X. So compare with 0. So A plus 2C compare dengan 3. Okay, so sekarang macam mana nak buat ni? So hint dia biasanya ialah kita akan jadikan semua in terms of satu benda. Okay, so contoh sekarang saya nak jadikan in terms of C. Okay, saya nak jadikan in terms of C. So contoh dekat sini saya ambil A equals to negative 2C. Di sini saya dah ada A. So sini saya ada, kejap macam mana saya nak explain? Okay, betul lah tu. Okay, so first thing kita ada A plus B equals to 0. So dekat sini kita boleh jadikan A equals to negative B. Okay, so A equals to negative B, di sini ialah A kita. Di sini ialah A kita, so kita ada negative B plus 2C equals to 3. Okay, so first equation, second, ini ialah first equation, ini ialah second equation, ini ialah third equation. So kalau tengok second equation dengan third equation dah ada unknown yang sama, so basically kita boleh simultaneous dekat situ. So kita ada B is equals to 3 2C minus 3. So kita boleh substitutekan B dekat sini, di sini. So kita ada 2C minus 3 plus C equals to 0. Okay, so kita ada 4C minus 6 plus C equals to 0. Kita ada 5C equals to 6, C equals to C over 6 over 5. So dah ada C, boleh cari boleh cari B, 6 over 5 minus 3. Just kita ada negative 3 over 5. So dah ada B, boleh cari A is negative 3 over 5. So positive 3 over 5. Sekejap apa salah ni? Saya boleh nampak apa salah? Okay, betul lah 3/5. Saya salah kat sini. Okay. So, positif 3/5. So, apa yang kita ada? Kita ada A, B dan C. So, substitutekan balik je lah dekat sini. So, macam mana nak substitutekan? Kita ada soalan 3 over X plus 2, X square plus 1 equals to A tak ada masalah. 3 over 5X plus 2 plus BX plus C. So, kalau tulisnya BX plus C ini ialah B. Kita ada negatif 3 over 5X plus C 6 over 5. Denominatornya ialah X square plus 1. Okay, tapi tak naklah tulis macam ni. Mestilah simplifykan sikit. So dia akan jadi equals to 3 over 5X plus 2. So di atas dua-dua denominator 5. So basically boleh turunkan, dia akan jadi minus 3X plus 6 over 5X square plus 1. So ini jawapan akhir kita. Okay, so kalau kamu punya denominator dekat atas ni tak sama, kena samakan dulu. Okay, samakan denominator dulu, baru bawa turun denominator tu pergi denominator yang bawah. Faham ke? Boleh ke? Faham ke? Sorry, confuse sikit. Saya salah kira. Okay. Faham. Okay. Boleh. Okay, last question. Kat sini. Okay, soalan last ni saya nak guna dua-dua cara. Ke bukan? Okay, tak apa, kita guna X1 dulu. Alright. So,
First sekali, ini ialah quadratic that cannot be factorized. Check balik dalam calculator kamu, x square plus 5x plus 1. Boleh factorize ataupun tidak? Just kamu dapat point dekat situ. So dia tak boleh factorize. So kita expand kan, kita decomposekan dulu 4x plus 1 over x plus 1 x square plus 5x plus 1. So ingat, terus take note, kamu buat quadratic that cannot be factorized. So akan mesti kena ada, ni ialah kamu punya factor, atas dia mesti kena bx plus c. Okay, so remainder Rx over dx kan, remainder mesti kurang satu daripada divisor kita. Okay, so buat benda yang sama, darab semua dengan x plus 1 x square plus 5x. So sini akan dapat 4x plus 1. Sini kita ada, sorry ini ialah x plus 1. So sini x plus 1 x square plus 5x plus 1, obviously cancel out ini. Yang tinggal ialah a x square plus 5x plus 1. And ini buat bracket bx plus c. Yang tinggal ialah x plus 1. Okay, so expand. Ax square plus 5ax plus a plus, okay, expand satu-satu, bx square plus bx plus cx plus c. Sebelum compare, kumpulkan dulu. Ada 4x plus 1 equals to x square. So a plus b. X plus 5a plus b plus c. A c plus a plus c. So sekarang kita compare kiri dan kanan. X square, dekat sini tak ada x square, so compare dengan 0. So a plus b equals to 0. First equation. Second, x 5 a plus b plus c compare with 4. Second equation. And last one ialah a plus c equals to 1. Third equation. Okay, tak kisahlah apa pun cara kamu nak guna, elimination ke substitution ke, asalkan dapat jawapan. Okay, so sekarang macam mana kita nak buat soalan ni? Dekat sini kamu nampak a plus c. Kita nak, kalau boleh kamu kumpulkan, jadikan dua equation dulu dalam term yang sama. So dekat sini kita ada a plus c. Dekat sini kita ada a plus b. Dekat sini kita ada a, b, c. So saya nak jadikan contoh, saya nak ambilkan a plus c. Yang ni pun saya nak jadikan dia untuk a plus c sahaja. So kita tukar yang b ni. So di sini kita ada b equals to negative a. Okay, so gantikan b equals to negative a. Dekat sini kita ada 5a minus a plus c equals to 4. Which is kita ada 4a plus c equals to 4. Kita ada c equals to 4 minus 4a. Okay, so sekarang kita dah dapat c dengan a. Okay, satu equation term c dengan a. Satu equation ada unknown c dengan a. So basically boleh cari jawapan dekat sini lah. Ini equation yang keempat. So substitute kan, kita ada a plus 4 minus 4a equals to 1. So dekat sini kita ada negative 3a equals to negative 3. Kita ada a equals to 1. Okay, dah dapat satu tu, boleh dapatlah the other one. So b is equals to negative 1. So c equals to 4 minus 4 times 1. C dapat 0. Okay, boleh ke c dapat 0? Boleh, tak ada masalah. Boleh. Okay, boleh je Kak. Boleh je. So jawapan akhir kita akan jadi for x plus 1 over x plus 1 x square plus 5x plus 1 equals to, so a ialah 1.
So 1 over x plus 1 bx plus c. So b is negative 1, c ialah 0. So yang tinggal hanyalah negative x sahaja. So dekat sini minus x over x square plus 5x plus 1. Okay, settle. So itulah cerita tentang partial fraction, proper fraction. So esok kita akan cerita pula macam mana nak buat improper fraction. Okay, sebenarnya cara dia sama saja, which is ada first step, kena ada long division. Itu saja. Okay, tengok improper fraction kena buat long division and the rest is the same sebenarnya. Okay, tapi adalah sikit nanti kita tengok esok. Okay, so hari ni apa yang kita belajar? Basically decompose partial fraction. Kita belajar linear factor, quadratic that cannot be factorized and also repeated linear factor. Okay, yang tiga ni dah settle. Alright, so itu sahaja untuk hari ini. Kita jumpa esok lecture jam 7 pagi. Ada soalan ke? Tidak, Miss. Tak ada. Alright, tak ada, itu sahaja. Thank you class. See you Okay, tomorrow. thank you, Miss. Okay. Thank you, Thank you, miss. Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Okay.